Habib Muntir ini, kalau boleh anak katakan, kalau antum ngamalkan, kalau antum mau pengen lihat beliau di mimpi, ini banyak anak-anak yang cerita kepada saya ini. Ada yang WA, ada yang DM dan lain-lain. Habib, alhamdulillah telah hadir di majelis Rasulullah, mimpi beliau. Saya gini, antum sebelum tidur, antum kirim fatihah kepada beliau.